apa cantik? Kenapa? Kenapa tanya tu ke? Dia dah halus. Eh, tak record dah lah lemak. Tak record. Cantik kan? Video ni. Ni ikan kat bawah tu. Kata pernah kata. Look at that fishy.
哦，这不是。海河马，这海马。哎，第一。哎呀，一面。你过来跟那个啥叫？啊？过来跟那。Ni lah ikan bandar raya. Nampak. Tak nampak. Di mana dia memang gelap. Ya. Yeah. Itulah baby shark, do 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 do, baby shark, do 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 do, baby shark.